Indah mengambang bulan purnama Ditatap rindukan bulan Awal bismillah pembuka bicara Pemanis kalam saya ucapkan Assalamualaikum dan salam sejahtera Salam ceritakan budaya membaca Dan salam membentuk generasi berilmu Jalan-jalan dari Pahang Membawa ikan baung lawi Tak kenal maka tak sayang Izinkan saya perkenalkan diri Nama saya Zara Zafirah binti Mama Syamudin atau lebih dekat dikenali sebagai Zara si ulat buku. Tahun ini maka genaplah usia saya 12 tahun. Saya merupakan anak didik sekolah kebangsaan Taman Putra Perdana 2 yang terletak di Puchong Selangor. Kod sekolah saya ialah BBA 9228. Saya merupakan pengawas di sekolah dan aktif dalam menyertai pelbagai pertandingan. Sinonim dengan gelaran saya si ulat buku. Hobi saya ialah membaca buku. Bagi saya, membaca dapat menambahkan ilmu pengetahuan dan meningkatkan tahap penguasaan kosa kata. Pada hari ini, saya berasa sangat teruja untuk membicarakan mengenai salah satu buku yang berjaya menyentuh hati kecil ini. Gadis Luar Biasa. Apakah yang terlintas di fikiran anda apabila mendengar ungkapan ini? Luar biasa adalah ungkapan yang digunakan untuk menggambarkan sesuatu yang sangat hebat dan mengagumkan. Saya tertarik untuk mengetahui apakah yang mendorong seorang gadis menjadi insan yang luar biasa. Tanpa melengahkan masa, mari sama-sama kita selami isi kandungan buku ini. Buku bertajuk Gadis Luar Biasa ini dikarang oleh Sharina Elisa. Beliau terkenal dengan penghasilan novel bertemakan remaja dan mula menulis seawal usia 16 tahun. Buku ini telah berjaya mendapat 4.7 purata penarafan oleh laman sesawang Goodreads. Buku ini diterbitkan oleh Bookchute pada Mei 2023 dan diulang cetak pada Julai 2023 kerana mendapat sambutan yang hangat dari kalangan remaja. Buku ini mengandungi 146 halaman bercetak dan terdapat 10 bab yang mendebarkan. Buku ini boleh didapati di kedai buku MPH dengan harga RM12 senaskah. Buku ini mengisahkan tentang kecekalan dan ketabahan seorang gadis bernama Iza yang terpaksa mengalas tanggungjawab menjaga kedua orang adiknya iaitu Aiman dan Afan setelah kematian orang tu mereka. Iza merupakan seorang gadis berusia 16 tahun yang terpaksa mengikuti pelbagai tanggungjawab. Meskipun diuji dengan kehilangan orang tersayang, dia tetap tabah mengharuminya. Demi sesuap nasi, Eza terpaksa menjual Dota dan mengambil upah membuat kerja sekolah rakan-rakannya. Pendapatan yang diperolehi ibarat kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Eza hanya memekakkan telinga apabila diejek oleh rakan-rakan yang lain sebagai seorang mata duitan. Selain itu, Eza juga diuji dengan saudara mara yang tiada belas ihsan terhadap anak yatim. Walaupun dunia ini kejam, masih wujud lagi insan yang prihatin seperti Suraya, sahabat baiknya yang tidak jenguk membantu Eza. Bantuan datang bersilih ganti sehingga Eza merasakan seperti rezeki jatuh dari langit. Kemuncak cerita apabila Eza mendapat tahu Suraya dalam keadaan kritikal kenal penyakit kanser. Pada hari Eza melawat Suraya di hospital, kampungnya diserang puting beliung. Siapa sangka ribu itu telah meragut kedua adiknya. Aiman dan Afan pergi buat selamanya di hempap kayu. Kesihan Iza yang kini hidup sebatang kara. Bagi saya, buku ini berjaya membuat pembaca bermain dengan pelbagai emosi. Sekejap marah, sekejap gembira dan sekejap sedih. Bagai jatuh di tipe tangga, sekali lagi Iza diuji apabila Suraya meninggal dunia. Ujian yang dihadapinya belum tentu dapat digalas oleh sesiapa. Berat mata memandang, berat lagi bahu memikul. Pada pendapat isen kerdil macam saya, cerita ini mempunyai pengakhiran yang tergantung. Tiada kesudahan pada nasib Eza. Ini membuatkan saya tertanya-tanya sebagai pembaca. Apakah ada kesudahan yang baik buat Eza? Manakala pengajaran yang saya perolehi daripada cerita ini ialah Pertama, kita hendaklah menerima segala ujian yang datang dengan hati yang terbuka agar dapat membentuk kita menjadi seorang yang tabah. Kedua, kita hendaklah menghargai sahabat sejati dan orang yang berada di sekeliling keliling kita ibarat terapung sama hanyut, terendam sama basah. Ketiga, belajar bersyukur dengan nikmat yang kita perolehi. Ingatlah, jika kita rasa susah, ada lagi yang susah dari kita. Namun saya percaya, langit tidak selalu cerah, awan pula tidak selalu mendung. Selepas malam pasti datangnya siang, selepas hujan pasti datangnya nikmat. Mungkin ada satu kesudahan yang baik buat kisah Eza dan mungkin penulis sudah memikirkan buku susulan buat kisah Eza. Gadis luar biasa. Sekian, terima kasih.